tengok eh. Aisyah, if I take it out, nanti orang kata alah magician, dia macam-macam lah. Aisyah, cabut keluar. Cabut keluar. Yes. Cabut. Ya, mama, ya. Boleh, sikit-sikit. Boleh. Ah, okay. Ah, dia berlumur-lumur sikit. Tengok eh. Aisyah nak buka ke? Okay. Kita terpotong sikit dia tadi. Okay. Udui Nabila Razali.